pendapat abang. Pada pendapat aku lah, bukan kita tak nak tau beli produk Muslim kita ni. Bukan, it's very good lah memang betul. Kita kena support produk Muslim. Tapi pendapat Naim, okay, apa dia? Produk Muslim kita, first, kita tak cerita pasal halal semua tak? Macam mana cara quality dan service kita? Kita nak tau support produk Muslim, tapi bila kita nak support produk Muslim, kadang-kadang peniaga ni over, faham tak? Oh, dia claim. Semua dia claim. Produk minum boleh tu, boleh tu. Semua dia langit, dia Tuhan semua turunkan. Kita minum Milo. Milo tak cakap pun. Awak minum, besok kan busu semua hilang. Tak ada kan? Dia serve dengan quality. Dan minta maaf cakap, bukan. Saya still nak support produk Muslim because we are Muslim. Tapi bila kita beli, tengok quality serve tak ada. Mahal lah tu. Mahal, babe. Memang mahal. Kita bukan tak nak. Bukanlah orang kata kita berkira dengan produk Muslim. Tak. Tapi bila kita bagi advice untuk tambah baik produk Muslim, kadang-kadang yang tak best tu, owner produk tu maki kita balik kot. Yeah. Awak siapa? Saya owner produk. Awak siapa? Sepatutnya, tengok macam mana Milo, macam mana McDonald ambil. Kalau apa customer-nya feedback. Dia dengar tau pendapat rakyat Malaysia. Dan dia buat macam mana, contoh, secara logik. Apa jadah McD nak buat ada nasi lemak? Yeah. Logik, betul tak? Tapi sebab dia study atas keperluan. Tapi orang kita, dia buat bisnes bukan atas keperluan dia. Bukan atas keperluan pengguna. Atas kehendak dia. Oh, saya rasa produk ni saya buat sebab saya rasa sedap. Dia dah bagi lima orang nak try. And lagi best kalau kita berhati dulu. Tak, ni aku nak bebel lah bang, bukan. Kau sebab BMF dah makin orang kata viral kan. So, aku nak bagi pendapat aku. Lepas satu apa tau, kau tengok kan. Owner, bukan nak cakap, produk Muslim kita lah. Supposed to be kau kena buat macam Milo ni marketing, faham tak? Invest buat marketing, bagi orang try kat sekolah. Ni tak, kau masuk sekolah tu, kau nak bagi orang try. Ada yang lagi best saya dengar, produk Muslim tu minta sekolah tu sponsor, bayar pula. Milo tak minta sekolah bayar . Sebab, yeah bro, dia akan sponsor. Yeah, macam kita tengok brand Red Bull. Red Bull air yang Mini Cooper air besar tu kan. Kau buat event, dia boleh bagi air free tau. Cuba kau ajak produk Muslim kita masuk. Dia minta duit . Sebab orang minta macam, saya mampu tahu saya buat konsultan untuk marketing semua. Orang kita, brand tak ada. Lagak besar. Brand luar negara, brand-brand orang kata orang brand Yahudi lah . Dia brand besar tau. Tapi dia still dengan pendapat pengguna ending dia. And dia serve kan kaleng-kaleng bang. Serve memang macam ni. Lepas beli dapat diskaun apa semua-semua dah bagi. Tak, ni pendapat aku lah. Betul tak bang? Pendapat kau macam ni? Kan? Betul-betul. So, sebenarnya banyak. Kalau nak cerita BMF ni, kalau nak support buy Muslim first ni, bukan tak boleh. Peniaga tu sendiri sebenarnya kena dengar pendapat pengguna lah, pendapat aku. Kita support. Kita support produk Muslim ni lah. Takkan kita tak support. Tapi kau tengok sini, bila cerita buy Muslim first, berada yang contohlah pengguna kita ni yang komplain. Oh, buy Muslim first, buy Muslim first. Kau tak nak kocik banyak? Oh, kok dah hilang kocik lagi? Winston dah kocik lagi? Kau cerita apa? So, sebenarnya nak ubah bukan kat situ tau. Ubah kat sini lah, pendapat saya lah. Kalau kau tak setuju, tak tahu Abang Taufik. Tapi pendapat Abang Taufik macam ni. Cicak pun cakap betul. Nampak? Kau sibuk jatuh cerita by Muslim first, by Muslim first. Hang risau kok ni? Hang beli Marlboro. Tapi kalau kita beli program Cina, nanti kita support Cina. Macam mana? Okey, sekarang ni saya nak tanya. Kalau anda pergi negara Cina, tak ada orang Melayu. So, kau tak boleh makan lah. Soalan aku. Sekarang kau cerita kat Malaysia ni. Contoh yang tiba-tiba kau pergi negara bukan Islam. Contoh, Jepun. Macam mana? Sebab dia bukan orang Melayu je contoh.